Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. إخواني في الله، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ وعليكم السلام ورحمة الله. أنا بخير. الحمد لله. Alhamdulillah, sehat semua. Nah, insyaAllah pada kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita tentang makharijul huruf. Makharijul huruf itu makharijul huruf. Sila buka buku latihan muka surat yang ke-7. Buku latihan muka surat yang ke-7. Sedangkan nota ilmu tajwid buka muka surat yang ke-16. Nah, 16. Ikhwani wa akhwati fillah, minggu lepas kita sudah belajar tentang makharij al-huruf yang keluar daripada lisan. Tempat-tempat keluar huruf iaitu makhraj al-lisan. Makhraj al-lisan. Di mana makhraj al-lisan ini dibagi ke beberapa bagian, iaitu di antaranya huruf yang keluar daripada pangkal lidah, kemudian huruf yang keluar dari pertengahan lidah, kemudian ada huruf yang keluar dari tepi lidah, kemudian ada huruf yang keluar daripada tepi hujung lidah. Sila antum buka lagi tentang catatan yang ana bagi itu hari. Naam. Muka ni. Okey. Secara keseluruhan, makhraj yang keluar daripada lisan itu ada 4. Ada taraful lisan, ada hafatul lisan, ada wasatul lisan, ada aqsal lisan. Secara umum, secara ringkas. Yang pertama, aqsal lisan, yaitu pangkal lidah. Yang kedua, wasatul lisan, pertengahan lidah. Yang ketiga, hafatul lisan, tepi lidah. Yang keempat adalah taraful lisan. Taraful lisan, yaitu hujung lidah. Ada lagi yang kelima, yaitu ra'su tarafil lisan, yaitu bagian tepi hujung lidah. Kalau kita memperincikan, kalau kita nak sebutkan secara details, ini disebut dengan aqsal lisan, ini wasatul lisan, ini adalah hafatul lisan, bagian tepi atau sisi daripada lidah. Sedangkan ini disebut dengan taraful lisan, hujung lidah. Hujung lidah yang kuning ni, yang kuning, kemudian yang kuning sampai yang tengah ni, warna merah ni, ini disebut dengan taraful lisan. Nah, sedangkan yang kuning ni juga disebut dengan tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah. Nah, yang mana kebanyakan huruf hijaiyah keluar daripada makhraj al-lisan. Paling banyak keluar daripada hujung lidah dan tepi hujung lidah. Jadi huruf hijaiyah yang ke-28 tu, yang 28 jumlahnya, paling banyak keluar daripada lisan. Terkhususnya paling banyak keluar daripada hujung lidah
atau tepi hujung lidah. Nah, sekarang kita akan mempelajari tentang huruf yang keluar daripada taraful lisan, yaitu hujung lidah. Perhatikan baik-baik sebab huruf-huruf yang keluar daripada taraful lisan ini agak susah sikit. Kita harus belajar dengan pelan-pelan dan penuh dengan ketelitian supaya tidak bercampur aduk dengan makhraj-makhraj yang lain. Kalau minggu lepas kita sudah belajar tentang makhraj yang keluar daripada aqsal lisan, yaitu daripada pangkal lidah seperti huruf qaf dan kaf. Kemudian wasatul lisan. Wasatul lisan yaitu huruf yang keluar daripada pertengahan lidah. Pertengahan lidah yaitu huruf apa saja? Yaitu jim, shin dan huruf ya. Ya ghairul maddiyah, huruf ya yang bukan huruf mad. Itu huruf-huruf yang keluar daripada pertengahan lisan. Perhatikan catatan nih. Catatan yang lisan. Bukan muka surat yang ke-19 nih. Supaya kita ingat, takut ada yang lupa pada pelajaran yang minggu lepas nih. Huruf-huruf yang keluar daripada pertengahan lidah. Pertama, huruf yang keluar daripada pangkal lidah, huruf qaf dan huruf kaf. Huruf qaf keluar daripada pangkal lidah menyentuh langit-langit daging, yaitu menyentuh langit-langit atas, menyentuh anak tekak. Itu huruf qaf. Huruf qaf yang keluar daripada tempat itu. Qa, ti, aq. Perhatikan ketika kita membunyikan atau membaca huruf qaf, maka pangkal lidah ini akan menyentuh langit-langit lembut di atas. Tepatnya bersentuhan dengan anak tekak. Qa, qa, aq. Sedangkan huruf kaf keluarnya sama daripada pangkal lidah, namun yang disentuh berbeda, yaitu sedikit ke depan daripada huruf qaf atau antara antara langit-langit keras dengan langit-langit lembut. Itu makhraj huruf kaf. Ka, ak, ik, uk, kadzalika. Innallaha akramakum. Kemudian huruf jim, huruf shin, huruf ya. Ini keluar daripada tengah lidah, wasatul lisan. Huruf jim, ja, ji, ju, ja, aj. Jadi ketika kita membaca huruf jim, maka pertengahan lisan kita, pertengahan lidah kita atau daun lidah kita itu menyentuh langit-langit di atas. Menyentuh langit-langit di atas. Aj, uj, ij. Kemudian shin sama. Keluar daripada pertengahan lidah. Pertengahan lidah. Kemudian ya, sama, keluar daripada pertengahan lidah. Perbedaannya antara jim dengan shin, kalau jim ni menyentuh langit-langit atas dengan sentuhan yang kuat. Aj. Kalau shin lebih ringan sikit. Ash, sha, shi, shu, bash, ash, ish, ush. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ash, ya. Ya lebih ringan lagi daripada huruf shin. Jadi huruf jim dengan huruf shin dengan huruf ya keluar daripada pertengahan lisan. Itu untuk mengingat kita saja. Saya ulangi sedikit saja. Kemudian sekarang huruf dhad. Okay. Huruf dhad yaitu keluar daripada tepi lidah. Okay, kita tengok huruf dhad. Huruf dhad. Sila perhatikan buka muka surat yang ke-16. Huruf dhad. Perhatikan, huruf dhad ini adalah huruf yang paling sulit untuk dikatakan. Karena huruf dhad ini hanya ada dalam bahasa Arab. Dalam bahasa selain Arab tidak ada huruf dhad. Tidak ada. Kalau jim ada ja. Seperti contoh
selain bahasa Arab, huruf jim adalah ja, Jakarta, Jawa dan sebagainya. Shin ada, ya ada. Apa contoh daripada ya selain huruf Arab? Yakut, apalagi? Yayasan. Akan tetapi huruf dhad tidak ada. Tidak ada huruf dhad di dalam bahasa selain bahasa Arab. Huruf dhad hanya dalam bahasa Arab sahaja. Makanya ada yang mengatakan dalam hadis, dan tetapi hadis ini dhaif, akan tetapi maknanya sahih. Akan tetapi maknanya sahih bahwa yang paling fasih mengucapkan huruf dhad adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tidak mempunyai asal, akan tetapi maknanya sahih sebagaimana dikatakan para ulama. Dha. Oke, sekarang dha daripada mana tempat keluarnya huruf dha? Yaitu daripada daun lidah bagian kiri atau tepi lidah. Oke, contoh kita perhatikan contoh. Contoh ini adalah lidah. Lidah. Ini adalah hujung lidah. Hujung lidah ada tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah daripada sini. Daripada sini ke depan, sampai sini. Ini disebut dengan tepi hujung lidah. Ini adalah hujung lidah. Sedangkan tepi lidah ada di sini. Bagian ini disebut tepi lidah semua. Hafatul lisan. Dalam bahasa Arabnya disebut hafatul lisan. Nah, yang keluar daripada tepi lidah ni adalah huruf dhad. Huruf dhad. Tengok dalam catatan tu, tepi daun lidah diangkat dan ditekankan ke salah satu geraham atas. Ini cara membaca. Cara membaca. Jadi huruf dhad itu keluar daripada tepi lidah. Tengok, kalau kita jularkan lidah kita, maka huruf dhad keluar daripada sini. Menyentuh geraham atas. Cara membunyikannya yaitu tepi daun lidah diangkat dan ditekankan ke salah satu gigi geraham atas. Macam mana cara membacanya? Oke, kita langsung pada contoh. Kita langsung pada contoh. Sila catatan contoh yang ana berikan sematum dibuka. Aduh. Nah. Ini. Dha. Dha. Di. Du. Dha. Di. Du. Ini kebanyakan banyak orang yang salah. Banyak orang yang salah tentang pengucapan huruf dhad. Kadang dhad dibaca dha, kadang dha dibaca dhad. Seperti contoh waladhdallin. Kadang ada orang membaca waladdallin, dibaca waladdo. Itu salah. Sesiapa yang membaca dhad dibaca dha, dibaca do, berarti dia tidak pernah belajar tentang makhrajul huruf. Jadi waladhdallin, bukan waladhdallin. Itu salah. Apabila salah mengucapkan makhraj huruf dhad dibaca kepada huruf makhraj dha contohnya, maka maknanya juga salah. Adakah dia berdosa? Pasti berdosa. Karena dia tidak belajar. Jadi dha. Dha. Oke. Jadi cara pengucapkannya ni antara tepi lidah kanan atau kiri diangkat ke atas geraham. Menyentuh geraham atas. Ini boleh pilih kita. Boleh pilih. Kita mau mengeluarkan huruf dhad daripada sisi atau tepi lidah bagian kiri atau tepi lidah bagian kanan. Boleh kita pilih. Atau dua-duanya. Tetapi yang paling sering digunakan adalah bagian tepi lidah bagian kiri. Tepi lidah bagian kiri. Itu yang paling sering digunakan ketika kita mengucapkan huruf dhad. Jadi kalau kita mengatakan ni contoh dha. Dha. Jadi tepi lidah diangkat menyentuh gusi atas. Dha. Dha. Di. Di. Du. Du. Eld. Eld. Ild. Ild. Ud. Ud. Dha. Di. Du. Eld. Ild.
Bagi yang belum mengetahui tentang makhraj ini harus banyak latihan. Kenapa saya katakan demikian? Karena orang yang baru mengenal makhraj huruf dhad ini, dia akan mengalami kesulitan, akan mengalami kesusahan. Karena dia sudah terbiasa membaca huruf dhad dengan bahasanya sendiri, dengan pengetahuannya sendiri. Bukan mengatakan huruf dhad sesuai dengan makhraj yang telah diajarkan oleh para ulama. Biasanya kalau kita hanya mengaji di surau-surau, biasanya kita hanya mengucapkan dhad saja. Dhad, dha, di, du, dha, ad, id, ud. Yang penting dha. Padahal sisi lidah, bagian tepi ini, tepi lidah tidak menyentuh geraham. Jadi kalau tepi lidah ketika kita mengucapkan huruf dhad dan tepi lidah kita tidak menyentuh geraham atas, maknanya itu salah. Kita langsung pada contoh. Contoh yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. فاضربوا, bukan fadribu atau fadribu atau fadribu. Sebab ada huruf 4 yang agak hampir sama pengucapannya menurut kita. Seperti huruf dha, huruf dha, huruf dha, huruf dzal, huruf dal. Padahal itu berbeda semua. Karena likulli harfin makhrajun. Setiap huruf itu mempunyai makhraj yang berbeda. Jadi fadribu fawqal a'naki wadribu minhum kulla banan. Bagi yang baru memahami atau belajar tentang makhraj huruf dhad, silahkan antum latihan yang banyak. Praktikal di rumah. Tidak hanya cukup satu kali sahaja, bahkan berulang-berulang kali sampai lancar. Kalau antum lupa cara mengucapkannya, sila antum cari di YouTube. Cari di YouTube banyak cara pengucapan huruf dhad. Kalau antum tahu bahasa Arab, boleh tengok dalam YouTube. Kalau ana boleh rekomen antum, sila antum tengok videonya Syekh Dr. Aiman As-Suwaid. Insyaallah beliau adalah paling famous tentang huruf-huruf atau tentang ilmu tajwid. Jadi fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan. Kalau antum sulit cara mengucapkannya, adakah mau diucapkan dari bagian tepi lidah bagian kanan atau tepi lidah bagian kiri? Ambil tepi lidah bagian kiri saja. Atau antum ambil bagian saja yang paling mudah. Adakah itu bagian tepi kiri ke atau tepi kanan? Sila antum boleh pilih. Tetapi yang paling biasa diucapkan adalah daripada tepi lidah bagian kiri. Diangkat tepi lidah bagian kiri menyentuh gusi. Menyentuh geraham, bukan gusi. Menyentuh geraham. Yang kedua, contohnya. وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ. مستضعفون bukan bukan mustad'afun di sini adalah huruf dhad. Sebelum huruf dhad adalah ta. Mustad'afun bukan atau mustad bukan. Yang betul adalah mustad'afun. Sila antum boleh tengok dalam ayat-ayat yang lain yang ada huruf dhad. Nah, cara mengesan bahwasanya huruf dhad itu
keluar daripada tepi lidah dan menyentuh geraham atas, yaitu antum baca huruf dhad yang sakinah, yang mati. Baca huruf dhad sakinah, yaitu huruf dhad yang mati, supaya lebih dikesan. Biasanya kalau huruf kita membaca huruf dalam keadaan sakinah atau mati, itu cara pengucapkannya atau cara mengetahui makhrajnya lebih dikesan. Lebih dikesan. Oke. Terus yang ketiga, walladzina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alun. Kalau diteruskan awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi bukan ardi, bukan ardi, bukan ardi, tetapi fil ardi, du fil ardi wa fasadun kabir. Jadi diingat bahwasanya huruf dhad keluar daripada tepi lidah bagian kiri atau bagian kanan, atau secara bersamaan. Sila antum boleh pilih sesuai dengan kemudahan antum. Apabila antum lebih mudah mengucapkan huruf dhad daripada tepi lidah bagian kiri, silahkan. Ataupun dari kanan, silahkan. Nah. Oke, audio putus-putus. Oke, sekarang sudah clear? Suara saya sudah clear ke? Clear, Ustaz? Naam. Oke. Clear, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi huruf dhad kalau kita perhatikan dalam buku latihan ni keluar daripada tepi daun lidah atau tepi lidah. Yang ini disebut dengan daun lidah. Kalau kita perhatikan dalam ni, nampak tak ni? Tak nampak? Catatan ni nampak? Tak nampak. Tak nampak, Tidak, Ustaz. tak nampak, Ustaz. Tak nampak? Dia bila Ustaz tunjuk tu dia macam hilang. Tenggelam. Oh, Tak tenggelam. nampak. Kalau macam ni, saya yang tak nampak. Tak boleh kot. Tak nampak. Tutup ni. Betul. Oh, virtual background betul. Satu student tu dia nampak. Oh. Okey lah, cuba. Ini tak nampak tadi. Nama tak. Allahu Akbar. Okey, enam. Nih, nampak semua ya? Nampak. Perhatikan nih. Ya, Perhatikan. jelas Ustaz. Jelas. Jadi ini disebut dengan bagian daun lidah. Ini semua nih. Kalau pembagiannya seperti ada yang dalam buku catatan, ini adalah pangkal lidah, pertengahan lidah. Ini disebut dengan taraful lisan, bagian tepi hujung lidah. Hujung lidah dan tepi hujung lidah. Nah, ini. Jadi huruf dhad itu keluar daripada nih. Dari sini sampai ini. Diangkat ke atas geraham. Ingat. Nah. Dia menyentuh nih. Nih tengok gigi nih. Menyentuh geraham. Nih. Tengok. Ini disebut dengan geraham. Bal. Jadi ketika kita membunyikan atau membaca lafaz atau huruf dhad, maka tepi lidah kita akan menyentuh bagian yang ini. Kalau tidak disentuhkan berarti bacanya salah. Karena ini adalah hasil dari istiqra' ulama tajwid. Hasil daripada penelitian ulama tajwid. Dan ini bukan hanya penelitian saja akan tetapi ini adalah sanad langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sudah jelas tentang huruf dhad. Huruf dhad sudah jelas. Sekarang kita akan pindah kepada huruf Oke. Sudah jelas ya. Insyaallah sudah jelas.
huruf dhad. Oke, perhatikan. Saya lupa untuk untuk menyebutkan tentang gelaran nih. Oke. Huruf yang kita sudah bahas ini katanya huruf qaf. Anda lupa tidak jelaskan pada minggu lepas. Huruf yang keluar daripada pangkal lidah ini disebut dengan huruf lahwiyah. Lahwiyatun. Jadi huruf yang keluar daripada pangkal tekak, bukan pangkal tekak, pangkal lidah disebut dengan huruf lahwiyah. Nah, kalau ditanya apa itu huruf lahwiyah, yaitu huruf qaf dengan huruf kaf. Seperti apa makhrajnya huruf lahwiyah atau huruf kaf, yaitu keluar daripada pertengahan lisan. Lahwiyah di sini artinya adalah anak tekak atau anak lidah yang bergelantung. Oke, sedangkan huruf jim, huruf shin, huruf ya disebut dengan huruf syajariyah. Disebut dengan huruf syajariyah. Begitu pula dengan huruf dhad. Disebut dengan huruf syajariyah. Karena keluar daripada pertengahan lidah. Jadi jim, huruf shin, huruf ya disebut dengan huruf syajariyah. Karena dia keluar daripada daun lidah ada atau pertengahan lidah. Wal wastu fajimus shin ya. Oke, kemudian di sini sekarang kita akan membahas tentang huruf yang keluar daripada tepi hujung lidah. Itu huruf lam, huruf nun, huruf ra. Oke. Sekarang kita akan menjelaskan tentang huruf lam dan huruf nun dan huruf ra. Ini diperhatikan. Huruf lam ini tempat keluarnya adalah daripada tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah, huruf lam. يقول الناظم رحمه الله تعالى واللام أدناها لمنتهاها واللام أدناها لمنتهاها. Apa maksud dia? Yaitu huruf lam itu keluar daripada tepi lidah sampai hujung lidah menyentuh bagian langit atas. Menyentuh bagian langit atas. Jadi kalau kita perhatikan atau tengok dalam gambar nih. Sekarang makhraj huruf lam. Ini adalah tepi lidah, tepi hujung lidah. Nih, tengok. Tepi hujung lidah. Jadi huruf lam ni keluar daripada sini. Keluar daripada sini sampai sini. Ini area atau tempat huruf lam keluar. Menyentuh langit-langit atas. Menyentuh langit-langit atas. Kita tengok dalam catatan. Nah, cara membunyikannya adalah yaitu tepi hujung lidah diangkat ke langit-langit keras mendekati gusi. Kemudian menekan udara yang berada dalam rongga mulut keluar daripada sekatan. Okey, jadi huruf lam itu, huruf lam keluar daripada tepi hujung lidah sini. Sampai hujung lidah depan menyentuh nih, menyentuh langit-langit atas yang ada di sini. Yang agak depan, okey, saya perhatikan nih. Nih. Sila tengok. Di sini. Jadi menyentuh sini. Tepi hujung lidah tersebut diangkat menyentuh langit-langit atas, menyentuh sini. Jadi ketika mengatakan huruf lam, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh langit-langit atas. Terkhususnya langit-langit atas bagian depan. Macam mana cara membunyikannya? Itu kita tengok pada contoh ini. Oke. Cara membunyikannya, contohnya adalah la. La, li, lu. La, li, lu. Semua insyaAllah sudah tahu. La, li, lu.
pastikan ketika kita mengucapkan huruf lam, pastikan tepi hujung lidah kita menyentuh langit-langit atas. Okey, saya tunjukkan contohnya lebih details. Okey, jap. Okey. Kan. Sebentar. Allahu Akbar. Okey, huruf lam, huruf lamun, huruf lam. Allahu Akbar. Sila tengok ni. Ini keadaan kita apabila kita mengucapkan huruf lam. Jadi, tepi hujung lidah kita ni akan menyentuh yang ni. Boleh nampak gambar tak? Nampak semua? Nampak Ustaz. Jelas. Jadi ketika kita mengucapkan huruf lam, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh langit-langit atas ni. Sebelum gusi. Jadi la, li, lu, al. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi ketika kita membaca huruf lam, maka tepi hujung lidah kita diangkat ke atas menyentuh langit-langit bagian depan. Ni. Min adna hafatil lisan ila muntaha tarafihi ma'a ma yuhadihima min al-hanakil a'la. Yaitu tepi hujung lidah, dua tepi hujung lidah diangkat ke atas, yaitu diangkat ke bagian langit-langit atas. Oke, kita langsung baca contoh. Kita langsung pada bagi contoh. Al, il, ul, la, li, lu. Al, il, ul. Oke, kita langsung pada contoh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد الحرام الحرام jadi ولا الهدي ولا القلائد. Jadi tepi hujung lidah diangkat menyentuh langit-langit atas. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. Jangan lupa tadi huruf dhad. Fadlan min rabbihim wa ridwana wa idza halaltum fastadu wa idza halaltum fastadu. Jadi itu bunyi huruf lam. Ingat. Jadi lam itu keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Tepi hujung lidah. Semua ni bersamaan. Tepi hujung lidah bagian kanan dengan tepi hujung lidah bagian kiri. Sampai hujung lidah depan. Semua ni. Diangkat ke atas. Tepi hujung lidah. Nah. Kemudian contoh yang kedua. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام. Ditekan. Hujung lidah ditekan ke atas. Anil masjidil haram an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله
Wattaqullah. Ketika kita membunyikan lafzul jalalah, huruf lafaz Allah, wattaqullah. Innallaha syadidul iqab. Syadidul al-iqab. Syadidul dul al-haram, al-masjid, al-ismi, al-udwan, al-birri, al-iqab. Semuanya sama. Jadi diangkat tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Itu makhraj lam. Makhraj lam. Yakunu an-nadhim rahimahullah ta'ala wal lamu adnaha limuntahaha. Lanjut yang ketiga. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا اليوم ini ada lam mati اليوم يئس الذين ketika kita mengucapkan alladzina diangkat hujung tepi hujung lidah kita fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum lakumul islam al-islam. Okay. Kita dalam buku tajwid ini ada surah Al-Baqarah. Okey, kita tengok dalam surah Al-Baqarah ayat kursi muka surat yang ketiga. Adakah di sini lam? Di sini ada. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum. Al-qayyum. Al-hayy. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم العلي العظيم. Di sini ada huruf lam. Daripada mana makhrajnya huruf lam? Yaitu daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Jangan lupa makhrajnya huruf lam adalah keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Itu makhrajnya huruf lam. Okey? Makhrajnya huruf lam. Sekarang adalah makhrajnya huruf nun. Huruf nun. Huruf nun dan huruf ra. Sekarang huruf nun. Huruf nun sama juga keluarnya daripada tepi hujung lidah. Sama keluarnya daripada tepi hujung lidah. Sama keluarnya daripada tepi hujung lidah. Tetapi dia lebih turun daripada huruf lam. Maksudnya seperti ini. Jadi huruf nun itu keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas, akan tetapi lebih sedikit turun daripada huruf lam. Lebih turun daripada sedikit lam, dekat dengan gusi. Dekat dengan gusi. Cara membunyikannya atau cara melafazkannya yaitu permukaan tepi hujung lidah diangkat ke gusi atas gigi gunting dan langit-langit lembut diturunkan dan udara keluar melalui mulut dan hidung. Melalui mulut dan hidung. Naam. Jadi saya jelaskan lagi. Jadi huruf nun itu keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas, akan tetapi dia lebih turun daripada makhraj lam.
lebih turun daripada makhraj lam, dan ketika membunyikannya keluar dengung atau gunnah. Jadi hakikatnya huruf nun di sini adalah ada dua tempat. Yang mana ulama mengatakan ada nisful mukammal dengan nisful mukammil. Oke, saya jelaskan dulu. Yang pertama, nun keluar daripada tepi hujung lidah, menyentuh langit-langit atas. Hampir sama dengan lam, akan tetapi lebih turun atau ke bawah sikit daripada huruf lam. Berarti mendekati gusi. Nah, ketika membunyikannya itu, ketika membunyikan nun atau melafazkan nun, maka juga saat itu keluar dengungan daripada hidung. Nih, tengok. Jadi cara mengucapkannya, permukaan tepi hujung lidah diangkat ke gusi atas gigi gunting, dan langit-langit lembut diturunkan, dan udara keluar melalui mulut dan hidung. Kita langsung pada contoh. Tengok ni contoh. Huruf nun. Itu huruf nun. Na, ni, nu. Na, ni, nu. An, in, un. Nah, ketika kita mengucapkan huruf nun, maka tepi hujung lidah ini bersentuhan dengan langit-langit atas, akan tetapi sedikit ke bawah atau sedikit turun daripada makhraj lam, mendekati gusi. Nah, yang kedua, ketika membunyikan huruf nun itu keluar dengungan daripada hidung, keluar bunyi dengung daripada hidung. An, na, ni, nu, an, in, un. Buktinya kita boleh sumbat hidung kita. Kita tidak boleh. Ketika hidung kita disumbat, maka kita tidak akan dapat membunyikan huruf nun dengan sempurna. Da, di, do, ad, in, un. Oke, seperti ini. Oke, tunjuk gambar lebih jelas. Oke, di sini ada gambar. Oke, jap. Oke, sila antum boleh buka. Nih makhraj nun. Oke. Sila buka muka surat yang ke-19. 19. Di sini ada gambarnya huruf nun. Tadi gambarnya huruf lam. Di mana huruf lam? Huruf lam. Di sini. Oke, diperhatikan nih. Nih. Jadi ketika kita membaca huruf nun, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh langit-langit atas. Tengok. Akan tetapi ulama mengatakan bahwasanya langit-langit yang disentuh lebih ke bawah, anzal, atau lebih turun daripada lam, mendekati lam lah, hampir sama dengan lam, tetapi tidak sama, hampir sama, cuman turun sedikit daripada lam. Tengok nih, kalau lam seperti ini, la, nun, na, an, in, un. Kalau saya tunjuk dalam gambar, sila antum perhatikan nih. Ini disebut dengan al-lisah, gusi. Bagian daging yang menutupi gigi atas nih. Ini disebut gusi. Gusi. Yang ini disebut dengan langit-langit bagian depan. Tadi lam, ketika kita mengucapkan huruf lam, tepi hujung lidah menyentuh bagian sini. La, li, lu, al, il, ul. Sekarang nun lebih ke bawah. Lebih ke bawah daripada huruf lam. Macam di sini. Ada di sini gambar makhraj huruf nun yang di
huruf nun. Huruf nun. Nah. Huruf nun, huruf sini huruf nun. Tengok makhrajun nun. Ini huruf nun. Jadi makhrajun nun min tarafil lisan ma yuhadhihi min al-lissah tahta makhrajil lam biqalilin wa yusahibuhuma ghunnatun min al-khayshum. Bahwasanya huruf nun itu keluar daripada tepi hujung lidah berhadapan atau menyentuh gusi, dekat dengan gusi, tepatnya di bawah makhraj lam. Tepatnya di bawah makhraj lam. Dan ketika mengucapkannya juga keluar makhraj gunnah. Makhraj gunnah daripada pangkal hidung. Inna, anna, inna, anna, an, in, un, na, ni, nu. Kalau hidung kita disebat, maka tidak akan keluar bunyi huruf nun dengan sempurna. Karena sebagian makhraj huruf nun keluar daripada hidung. Jadi huruf nun itu kalau Anda baca dalam dalam penjelasan ulama, jadi huruf nun itu, bunyinya huruf nun itu ada dua, dibagi dua. Yang pertama keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas, yang kedua keluar daripada hidung. Keluar makhraj nun daripada pangkal hidung. Itu. Wa yusahibuhu wa yusahibuha ghunnatun minal khayshum. Yaitu ketika mengeluarkan atau membunyikan huruf nun yang keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi bagian atas, yaitu ketika itu juga keluar bunyi huruf gunnah atau dengung. An, in, kita langsung baca contoh. Langsung pada latihan, pada contoh ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La'in aqamtum, la'in, la'in aqamtumus salata wa ataitumuz zakata wa amantum birusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل لأكفرن. Jadi tepi hujung lidah ini menyentuh langit-langit atas. Tetapi dia sangat dekat sekali dengan gusi. Ankum sayyiatikum wa la udkhilannakum udkhilannakum. Perhatikan. Jadi ketika kita membaca perkataan wala udkhilannakum, maka ujung lidah kita akan menyentuh langit-langit atas di bawah makhrajnya huruf lam. Maaf Ustaz. Ini page berapa buku ni? Ini page berapa? Oh, saya belum bagi ya? Ini catatan baru ni belum saya bagi. Ini sampai lot dia. Jap. Okey, bentar ya, saya bagi. Contoh makhraj lisan. Okey dah. Okey, saya sudah hantar. Sila antum boleh download. Ustaz bagi hari tu sampai page 4 saja. Oh, yang tu yang itu yang minggu lepas kan, yang tadi tu kan? Ya. Yang baru saya dah bagi dah.
Okey, okey. Tengok. Okey, Ustaz. Fadhal. Boleh tengok. Terima kasih Ustaz. Sama. Okey. Kemudian yang kedua nih, contoh yang kedua. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا. Okey, sekarang kita tidak membicarakan tentang sifat huruf. Kita sedang membicarakan bunyi huruf atau makhraj huruf. Makhraj huruf yaitu tempat keluarnya huruf. Wa minhum. Jadi nun ketika kita membaca wa minhum, nun sakinah ni di mana tempat keluarnya, yaitu Amin. Bukan dari langit-langit dan di hidung. yes. Jadi tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas, dan ketika itu keluarlah makhraj gunnah atau dengung daripada al-khayshum, pangkal hidung. Ini yang disebut ulama dengan nisful mukammil. Nisful mukammil itu maksudnya huruf nun itu berbunyi huruf gunnah daripada hidung. Itu disebut dengan nisful mukammil. Sedangkan huruf nun yang keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas ni, itu disebut dengan nisful mukammal. Nisful mukammal. Jadi dua-duanya saling menyempurnakan. Nah, itu makhraj huruf nun. Itulah. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Tengok, ketika kita membaca huruf nun, membunyikan tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Naam. Okey, jap. Makhraj huruf nun. Okey. Okey, afwan. Makhraj nun bukan menyentuh langit-langit ya, tetapi menyentuh gusi. Ma'ama yuhadihi minal lissati. Tengok. Dalam catatan tajwid ni bukan langit-langit je. Afwan, ana silap. Ini cara membacanya ni. Permukaan tepi hujung lidah diangkat ke gusi atas. Gusi. Berarti gusi ya. Gusi adalah daging yang menutupi gigi. Itu di sini ya. Berarti ketika kita menyebutkan huruf nun, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh bagian ni. Na, an, in, un. Jadi cara membacanya adalah permukaan tepi hujung lidah diangkat ke gusi atas gigi. Ke gusi atas gigi gunting, dan langit-langit lembut diturunkan. Langit-langit lembut belakang tu diturunkan. Dan udara keluar melalui mulut dan hidung. Kita tengok dalam gambar. Ini cara kita membunyikan huruf nun. Tengok ni. Jadi kita menekan huruf nun, bukan menekan, ketika kita melafazkan huruf nun, inna atau innalladina, tepi hujung lidah kita menyentuh ni gusi. Menyentuh gusi, kemudian langit-langit lembut ni dia turun. Inna. Tengok. Dalam buku latihan tadi dijelaskan. Dan langit-langit lembut diturunkan dan udara keluar melalui mulut dan hidung. Udara keluar melalui mulut dan hidung. In, an, in, na, ni, no. Na, ni. Okey, mana tadi contoh? Okey. Okey. Wa minhum walanakunanna. Contoh yang ketiga, innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha walladzina hum an ayatina. Okey, innal ladzina.
innalladzina. Ketika kita menyebutkan na, maka ada udara yang keluar daripada hidung. Innalladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha walladzina hum an ayatina. Ini ada terusannya ayat ni. Innalladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha walladzina hum an ayatina ghafilun. Surah Yunus. Ghafilun di sini tak ada. Surah Yunus ayat yang keberapa ni? Ini kurang ayatnya. Nanti antum boleh tambahkan sendiri. Surah Yunus ayat yang ke ayat yang ke-7. Walladzina hum an ayatina ghafilun. Betul. Ini tersilap. Okey, jadi itu bunyi huruf nun ya. Bunyi huruf nun sudah jelas. Jadi huruf lam tadi, kalau huruf lam makhraj huruf lam itu keluar daripada tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Sedangkan huruf nun yaitu keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi. Lebih ke bawah daripada makhraj lam. Lebih ke bawah. Anzal, lebih turun daripada makhraj lam. Berdekatan. Antara lam dengan no, dengan ra, dengan nun berdekatan. Mudah untuk mengingatnya. Oke, sekarang huruf ra. Huruf ra. Oke, sudah jelas huruf nun. Sekarang huruf ra. Di mana tempat makhrajnya atau tempat keluarnya huruf ra? Oke, kita buka buku tajwid kita, buku teori. Sila antum buka huruf ra. Oke, sekarang huruf ra. Huruf ra sini makhraj hurufnya adalah keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi atas dekat dengan makhraj nun. Sama-sama menyentuh gusi. Tetapi oke, sebentar. Makhraj huruf nun kita tengok dalam gambar. Huruf nun, huruf ra. Huruf ra. Makhraj huruf ra. Oke. Sekarang huruf ra. Makhrajnya huruf ra. Makhrajnya huruf ra min tarafil lisan ma'a ma yuhadhihi min al-lissati qariban min makhrajin nun. Yaitu huruf ra itu keluar daripada tepi hujung lidah berhampiran dengan gusi. Dekat dengan makhraj huruf nun. Dekat dengan huruf nun. Oke, kita tengok pada buku kita. Oke, huruf ra. Itu keluar daripada tepi hujung lidah. Oke. Macam mana cara membacanya atau melafazkannya? Yaitu tepi hujung lidah diangkat ke gusi gigi gunting atas serta melencong ke belakang hujung lidah. Melencong ke belakang hujung lidah. Melencong ke belakang hujung lidah. Jadi huruf ra itu keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi atas berhampiran dengan makhrajnya huruf nun. Mendekati makhrajnya huruf nun. Itu makhrajnya huruf ra. Contoh, kalau kita langsung pada contoh. Contoh. Ra, ra, ri, ru, ar,
ir, ur, ra, ra. Nah, jadi ketika kita menyebutkan atau melafazkan huruf ra, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh gusi. Menyentuh gusi, tetapi berhampiran atau dekat dengan makhrajnya huruf nun. Dengan makhrajnya huruf nun. Berhampiran saja dengan makhrajnya huruf nun. Jadi cara membunyikannya atau melafazkannya adalah ra, ri, ru. Ra, ri, ru. Ra, ri, ru. Ar, ir, ur, ra, ri, ru. Ar, ir, ur. Kita langsung pada contoh ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ولا يرهق wujuhahum. Perhatikan di sini. Ra yang terdapat dalam yarhaku. Jadi ketika kita melafadzkan atau membaca perkataan yarhaku, maka tepi lidah kita akan menyentuh gusi atas. Menyentuh gusi atas. Hampir sama dengan makhraj huruf nun. Makhraj huruf nun. Wala yarhaqu wujuhahum qataru wala dhillah. Qataru wala dhillah. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Contoh yang kedua. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi wa man yamliku as-sam'a wal absar. أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ. Contoh yang ketiga. وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا را استغفروا يُرْسِلِ السَّمَاءَ Jadi ketika kita membunyikan atau melafadzkan huruf ra yang mati atau perkataan ini, contoh yang terdapat dalam kalimat yursil, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh gusi atas mendekati makhrajnya huruf nun. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Oke. Jadi ini adalah huruf ra. Daripada mana tempat atau keluarnya huruf ra, yaitu daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi atas. Ustaz. Naam. Ada soalan. Saya nak tanya, kalau kita sebut huruf ra ini, dia memang akan ada macam gegaran sikit Ustaz. Betul. Betul. Agak apa tadi? Macam ada huruf yang diulang-ulang. Ar macam ni. Ar. Ada getaran. Ar-Rahmanir Rahim. Ar. Tapi getarannya tidak banyak, sedikit. Ar. Ada tikrar, yaitu diulang-ulang. Ar. Jadi makhraj ra adalah min tarafil lisan ma'a ma yuhadihi minal lissati qariban min makhrajin nun. Yaitu keluar daripada tepi hujung lidah menepati atau menyentuh gusi mendekati makhraj huruf nun. Sedangkan makhraj nun tadi adalah min tarafil lisan ma'a ma yuhadihi minal lissati tahta makhraj lam biqalailin wa yusahibuha ghunnatun minal khayshum. Itu keluar daripada tepi hujung lidah mendekati atau menyentuh gusi agak ke bawah daripada makhraj lam, sedikit saja. Dan ketika itu keluar bunyi gunnah daripada pangkal hidung.
Daripada pangkal hidung. Itulah perbedaan antara makhraj nun dengan makhraj huruf ra. Jadi ra dengan lam dengan nun ni keluar daripada tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah. Jadi tepi hujung lidah mengeluarkan huruf nun dan huruf ra dan juga huruf lam. Akan tetapi sentuhan yang disentuh tidak sama. Sentuhan yang disentuh tidak sama. Kalau lam, tepi hujung lidah ia menyentuh langit-langit atas. Langit-langit atas. Sedangkan kalau makhraj nun lebih ke bawah, lebih turun daripada makhraj lam. Iaitu gusi. Gusi. Menyentuh gusi. Dan ketika menyebutkan huruf nun itu juga terkeluar gunnah. Dengungan daripada pangkal hidung. Nah, sedangkan huruf ra dia tepi hujung lidah menyentuh gusi atas mendekati makhraj nun. Mendekati makhraj nun. Apa yang dimaksud dengan melencong ke belakang tu, Ustaz? Melencong itu maksudnya membulatkan. Oh. Ar. Kalau dalam bahasa saya membulatkan lencong tu. 6. Okey, sekejap Mana tadi? Okey. Jadi tepi hujung lidah huruf ra. Tepi hujung lidah diangkat ke gusi gigi gunting atas serta melencong ke belakang hujung lidah. Ar. Macam dia bengkok. Ar. Ar-Rahmanir Rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Minasyaitonir rajim. Jadi ketika kita mengatakan huruf ra, maka tepi hujung lidah ini akan menyentuh bagian gusi atas. Mendekati makhraj nun. Mendekati makhraj nun. Ini yang disebut dengan huruf dzalqiyah atau dzalaqiyah. Apa maknanya dzalaqiyah? Iaitu tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah. Dzalaqiyah. Tadi kalau huruf mana tadi? Oh, belum lagi. Jadi huruf lam dengan huruf nun dengan huruf ra ni disebut dengan huruf dzalqiyah. Disebut dengan huruf dzalqiyah. Apa artinya dzalqiyah? Yaitu tepi hujung lidah. Jadi huruf lam dan huruf nun dan huruf lam dan huruf ra disebut dengan huruf dzalqiyah. Kemudian berikutnya huruf ra sudah. Berikutnya kita akan membahas tentang huruf. Salam Ustaz, boleh tanya sikit tak? Boleh, tafadhal. Nah. Yang nun tu bawah lam sikit, ra tu dekat dengan nun tu adakah dekat bawah sikit atau dekat kanan atau dekat kiri? Macam mana tu Ustaz? Okey, bentar ya. Tadi mana? Macam mana pertanyaannya tadi? Nun adalah bawah sikit lam. Okey, Ra tu Ya, ra adalah berhampiran nun. Mana berhampiran tu sebelah dia ke atau bawah dia sikit? Bawah dia sikit. Bawah sikit lagi. Maknanya ra dari bawah, ra dulu nun lepas tu lam. Yang mana? Maksudnya? Ikut dia punya kategori itu, maknanya ra dulu lepas tu nun lepas tu lam. Yes, betul. Kalau dari bawah. Ya. Nah. Kalau di atas lam nun ra. Ustaz, yang ra tu tak perlu bergetar kan? Ra. Sikit. Sikit, jangan banyak. Sikit. Memang ada getaran, ada tikrar. Ra. Ar. Kalau tak ada getaran, ar. Getaran tu sebab kena bulatkan sikit dia kan keluar. Nah. Bukan getaran yang bunyi macam ar, bukan macam tu. Ar. Macam tu. Ar. Maksudnya tekanan satu kali. Ar. Betul? Ar. Ir. Ur. Ar.
ir, ur. ur. Jadi ketika kita menyebutkan bunyi huruf ra, sama ada ia mati atau hidup, macam ar dalam keadaan mati, dia tepi hujung lidah kita itu menyentuh gusi atas, mendekati makhraj huruf nun. Ar, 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 ur, ur, ir, ir, dan sebagainya. Nah, jadi kalau kita tengok di sini, lam dan nun dan ra disebut dengan huruf dzalqiyah atau dzalaqiyah, yang artinya tepi hujung lidah. Tepi hujung lidah. Oke. Kalau dari atas nih, kalau yang kita sudah bahas nih, huruf atau huruf yang keluar daripada makhraj khas yaitu rongga hidung disebut dengan huruf khayshumiyah. Huruf khayshumiyah atau sebangsa khayshumiyah. Khayshum, pangkal hidung, sebangsa pangkal hidung. Kalau huruf mad keluar daripada rongga mulut disebut dengan huruf jawfiyah. Alif, waw, iya. Dalam keadaan mati atau tanda panjang. A, u, i. Nah, itu keluarnya daripada rongga mulut disebut dengan huruf jawfiyah. Huruf jawfiyah. Apa jawf? Jawf itu adalah rongga mulut. Nah, sekarang syafawiyah. Jadi kalau huruf yang keluar daripada dua bibir seperti mim, waw, ba, dan juga fa yang keluar daripada sebelah bibir bawah, ini disebut dengan syafawiyah. Huruf syafawiyah. Syafawiyah itu artinya bibir. Sebangsa bibir. Syafawiyatun. Jadi huruf mim, waw, ba, fa disebut huruf syafawiyah. Karena dia keluar daripada bibir. Sedangkan yang ini ghin, kha, ain, ha, hamzah, ha, makhrajnya keluar daripada halqum, tekak. Maka disebut dengan huruf halqiyah, huruf yang keluar daripada halqum. Daripada halqum. Oke. Sekarang lisawiyah. Oke, ini belum lagi. Sudah kot. Lam, nun, ra. Oke, sudah. Oke, sekarang 6. Dzal, dha, sa, dha. Ini sudah ke belum nih? Huruf dha nih. Dha, sa, dzal. Belum. Rasanya belum ke sudah. Belum. Belum ya? Oke, saya jelaskan sedikit. Tapi rasa-rasanya sudah kot. Oke, tak apa, saya ulang. Sekarang nih sudah jelas huruf dzalqiyah. Jadi huruf dzalqiyah diantaranya adalah huruf lam, huruf nun, huruf ra. Makhrajnya adalah dari tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas. Kalau lam. Kalau nun menyentuh gusi atas dan juga ketika diucapkan keluar gunnah atau keluar udara daripada al-khayshum. Al-khayshum dari pangkal hidung. Sedangkan ra menyentuh gigi atas mendekati makhraj nun. Makhraj nun. Oke, sekarang nih. Sekarang adalah huruf dha, huruf sa, huruf dzal. Nih. Tadi kita sudah membahas huruf dhad. Huruf dhad. Dha. Sekarang kita akan membahas huruf dha. Ini biasanya sering bercampur aduk antara huruf dha dengan dha. Dhad dibaca dha, sebaliknya dha dibaca dhad. Macam mana cara membezakannya nanti? Kita belajar dulu tentang makhraj huruf dha. Oke. Kita kembali pada buku teori tajwid. Naam. Oke, muka surat yang ke-18. Huruf dha, huruf sa, huruf dha. Huruf dzal. Oke. يقول الناظم رحمه الله تعالى: والضاء والذال وثاء للعليا من طرفيهما. Apa maksud dia? Ibnul Jazari mengatakan bahwasanya huruf dha, kemudian huruf dha, dzal, dan huruf sa keluar daripada hujung lidah. Hujung lidah menyentuh hujung gigi atas. Nih. Menyentuh sini. Jadi makhrajnya huruf
dhal, bukan huruf dhal, huruf dha dan huruf sa dan huruf dzal menyentuh hujung gigi. Jadi keluarnya daripada hujung lidah bagian depan ini menyentuh hujung gigi. Oke, kita langsung pada contoh. Oke. Macam mana cara membujangkannya? Oke, di sini disebutkan tepi hujung lidah diangkat ke hujung gigi gunting atas. Diangkat ya, tepi hujung lidahnya diangkat ke hujung gigi bagian atas. Dha lebih di dalam, dha lebih di dalam sedikit. Kemudian diikuti oleh sa dan dzal. Paling tepi sekali. Cuma penekanan udara memberi sifat yang berbeza. Kuat atau lemah pada huruf-huruf itu. Dha paling kuat diikuti huruf dzal. Oke, kita langsung pada contoh. Oke, kita sebutkan pada contoh nih. Jadi huruf dzal itu saya jelaskan lagi, saya ulangi lagi bahwasanya huruf dha itu keluar daripada hujung lidah nih menyentuh hujung gigi atas. Contoh dha, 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 dhi, dhu. Dha, dhi, dhu. Dha, dhi, dhu. Ald, ald, id, id, udh. Dha, dhi, dhu. Ald, id, udh. Dha, bukan dha. Jadi beza antara dha saya jelaskan nanti perbedaannya. Oke, kita langsung pada contoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وظللنا وما ظلمونا. Jadi ketika kita membunyikan atau melafadzkan huruf dha, maka hujung lidah kita nih bagian depan sekali menyentuh tepi, menyentuh hujung gigi atas. Dha wa dhallalna wa ma zalamuna, bukan wa ma dolamuna, bukan do. Atau bukan dha, bukan. Kalau kita mengucapkan huruf dha itu keluar dari sebelah sini. Dha. Yang betul adalah dha, lembut. Dha. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Contoh yang kedua, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha wa man azlamu ومن أظلم ممن منع مساجد الله. Oke, contoh yang ketiga. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Oke, dalam perhatikan contoh yang ketiga nih. Kalau antum tengok contoh yang ketiga nih nanti akan boleh atau dapat membezakan antara huruf dha dengan huruf dha, dengan huruf dad. Contoh nih. Unzur. Jadi ketika kita mengatakan perkataan atau huruf dha, maka tepi hujung lidah kita akan menyentuh hujung gigi atas. Ketika kita membaca huruf dad, maka tepi lidah akan menyentuh gusi atas. Faddalna ba'dahum
فضلنا بعضهم على بعض على بعض انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض. Jadi apa perbedaannya? Huruf dha dengan huruf dhad dari segi makhraj dan sifatnya berbeda. Tidak ada yang sama. Tidak ada sama. Jadi pastikan ketika kita membaca huruf dha dengan huruf dhad, sesuaikan dengan makhraj masing-masing. Jadi apa perbedaannya? Perbedaannya kalau dilihat daripada segi makhrajul huruf, huruf dha keluar daripada hujung lidah menyentuh gigi atas. Menyentuh hujung gigi atas. Sedangkan huruf dhad dia keluar daripada tepi lidah atau sisi lidah, bagian tepi ini menyentuh geraham. Menyentuh geraham atas. Menyentuh geraham atas. Jadi nampak sekali perbedaannya. Jadi kita membaca surah Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladda, bukan waladha, salah. Kalau sampai membaca waladha itu maknanya berubah. Waladdallin, waladdallin, waladdallin. Ini yang salah, tidak boleh. Maka penting sekali mempelajari tentang makharijul huruf supaya tidak terkeliru antara makhraj yang satu dengan makhraj yang lain. Unzur kaifa faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Unzur kaifa faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Naam. Okey, insyaallah kita akan Ada beza za dengan za, dua-dua dari hujung lidah sentuh hujung gigi atas. Yang za. Yang za. Yang dha dengan dha dengan sa. Okey. Perbedaannya di sini. Kita tengok pada tadi perbedaannya adalah Okey. Dha lebih di dalam sedikit diikuti oleh sa. Dan dzal paling tepi sekali. Cuma penekanan udara memberi sifat yang berbeza. Kuat atau lemah pada huruf-huruf itu. Dha paling kuat diikuti oleh dha. Jadi yang paling kuat adalah bunyi huruf dha. Dha, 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 dhi, dhu, bad. Dha, thi, dha, dhi, dhu, bad. Al, al, il, uz, al, il, uz. Seperti contohnya tadi, tengok. Ini paling kuat. Oke. Gimana itu tadi? Oke. Wa dhallalna 'alaikumul ghamam wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Jadi cara pengucapan huruf dha dan dha ini adalah sangat kuat. Azlam, unzur kaifa faddalna ba'dahum 'ala ba'd walal akhiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. Kemudian huruf dhal. Insyaallah saya jelaskan pada minggu hadapan insyaallah tentang secara jelas lagi tentang perbedaan pengucapan huruf dha, kemudian huruf dhal, kemudian huruf dhad. Huruf dhad dengan huruf dha tadi sudah dijelaskan perbedaannya. Insyaallah perbedaan huruf dha dengan huruf dhal insyaallah saya akan jelaskan pada minggu hadapan. Sudah lewat waktunya nih. Oke, nah. Hadza wallahu alam. Semoga bermanfaat. Silakan banyak praktek di rumah antum, terutama huruf dhad.
huruf dhad. Huruf dhad tidak akan dikuasai oleh hanya belajar satu kali. Dia mesti diulang-ulang cara pengucapannya sampai ia lancar. Sebab huruf dhad ni adalah huruf yang hanya ada dalam bahasa Arab saja. Selain bahasa Arab tidak ada huruf dhad. Sedangkan huruf-huruf yang lain ada dalam bahasa selain bahasa Arab. Hadza wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.